Pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah Raiatuddin Al-Mustafa Billah Shah memuji usaha Sarawak dalam usaha menangani cabaran perubahan iklim serta usaha negeri itu dalam melaksanakan Akta Perubahan Iklim Sarawak. Tengku Hassan Al pemimpin muda yang menyerlah semasa persidangan perubahan iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP28 berkongsi pandangan baginda itu bersama Esro Awani. It's not easy sebab climate change ni kefahaman orang kita, orang rakyat kita ni. We are still in early stages. We need to educate ourselves. We need to change the education program to become more environmental, more ESG. We are so that the next generation to come, they have a better understanding. Saksikan agenda Awani khas bersama Pemangku Raja Pahang, Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah pada Rabu 6 Disember 8:30 malam di saluran Nemo 01.